Kejohanan Bola Sepak Junior Antarabangsa RSC Datuk Chi Angie merupakan satu lagi platform untuk mencungkil bakat baru. Malah ia semakin mendapat tempat daripada pasukan luar negara. Memasuki edisi ke-14, kejohanan kali ini menarik penyertaan 81 pasukan melibatkan 1,000 pemain berusia antara 6 tahun hingga 16 tahun. Selain Malaysia, pasukan dari Thailand, Singapura, Indonesia, Jepun dan Maldives menyertainya melibatkan kategori bawah 8 tahun, bawah 10 tahun, bawah 12 tahun, bawah 14 tahun dan bawah 16 tahun. Basically, this is not a commercial event. It is basically to unearth talents. We have our own development program here and we are hoping that with this competition we'll unearth more talents for the Malaysian soccer. Kejohanan berlangsung 30 November dan 1 Disember di Royal Sports Club, Bukit Kiara.